Kalau PS tak mau bertindak, kami akan bertindak. Saya tertarik dengan hakim-hakim veteran di zaman Tengku, zaman Tun Razak dulu, zaman Tun Seon, bukan zaman Tun Mahdi. Saya tertarik macam Tun Sofian, Tun Harun Hashim, Tun Saleh Abbas, termasuk Tun Pairuk yang masih hidup. Bila dicabar undang-undang syariah ini, mereka ambil kes ini, mereka tolak. Ini kuasa mahal, kuasa negeri. Mereka tolak. Ini kuasa negeri. Sekarang ini pandai-pandai. Mereka cabar Islam. Cabar mahkamah syariah. Ini satu kerja yang orang Islam tak boleh biarkan sekali-kali. Dan sebab itu saya memberi amaran kepada kerajaan PS. Oleh kerana ini menyentuh umat Islam. Menyentuh Allah Ta'ala. Menyentuh raja-raja. Menyentuh umat Islam. Kalau PS tak mau bertindak, kami akan bertindak. Bagaimana kami bertindak? Tunggu dan lihat. Keadaan yang mana Sabah. Kalau nak bawa ke mahkamah, kita beri ke mahkamah. Nak bawa ke mana, kita beri ke mana. InsyaAllah. Sehingga kita berjaya mempertahankan kelautan Sarawak ini.